Boleh, boleh. Soalan aku. Nak kena tengok ketinggian eh. Eh? Okay. Ni dia punya level dia. Wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil 'aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim kun huwal ladzi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidah khalilan ma tashkurun sarakallahul azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam adin nasihah. Aqama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam tak semangat gini. Kita cuba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sihat? Saya yakin ramai belum makan lagi sebab saya dikabarkan ada kabar angin sampai lepas isyak ada makan. Jadi saya pun bila dengar ada makan lepas isyak ni tiba-tiba jadi rasa lapar lah. Jadi insyaAllah saya difahamkan oleh pihak surau, kita akan habis pukul apa tu Haji eh? Pukul 12 ke pukul 1 ni? sebelum subuh kita habis eh? InsyaAllah. Baik, muka akak tu di belakang tu, alamak pukul 1 habis kan? Ibu, ayah, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum tu saya nak perkenalkan diri. Ini kali kedua saya sampai ke surau ni. Kali pertama saya sampai adalah bulan lepas kot tak silap saya, ataupun awal tahun ni. Tapi waktu tu saya datang sini sebab ada sebab lah. Sebabnya adalah, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak letakkan penghargaan yang setingginya kepada bapa saudara saya. Kalau kenal Tuan Azhar, Tuan Azhar yang menguruskanlah urusan saya bila sampai ke sini. Perasan tuan-tuan, rapatnya saya dengan bapa saudara saya ni sampai tak mak ayah saya letakkan nama saya ada mirip-mirip nama dia. Azhar, Izhar. Dia punya rapat dia macam tu. Alhamdulillah, dapat juga sampai ke Surau Al-Amin bersebelahan dengan apartmen Amazing High. InsyaAllah, hari ni pun saya tak datang seorang-seorang. Selalu saya datang dengan PA saya. Hari ni saya bagi cuti sebab saya datang dengan anak saya ada kat depan ni. Saya tak tahu dia nak solat apa ni. Dan ada isteri saya pakai pink, tudung warna pink bersama dengan mak saudara dan ayah saudara saya lah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan yang datang ke surau hari ni. Saya yakin tuan-tuan dah biasa datang setiap hari. Dan saya appreciate sangat tuan-tuan stay untuk kita punya slot sebelum kita nak solat isyak. Tuan-tuan, nama saya Izhar. Saya daripada program DAI, kalau ibu-ibu, ayah-ayah perasanlah, program DAI 2014. Dan Alhamdulillah jadi panel untuk Tanyalah Ustaz. Biasa tak ibu-ibu tengok Tanyalah Ustaz? Biasa kan? Okey, saya nak test. Siapa boleh jawab ni kira betul lah pernah tengok. Sambung ayat saya eh. Tanyalah Ustaz, biar tahu, jangan. Confirm pernah tengok lah eh. Walaupun episod tu saya tak keluar. Dan sekarang pengacara untuk Anda Mushkil TV1, ibu-ibu, ayah-ayah, kalau nanti esok pukul 6 petang saya akan dekat TV1 secara langsung. Nanti boleh tengok. Nanti beritahu kat anak. Ni ustaz semalam lah ni. Boleh beritahu kat anak-anak macam tu lah eh. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu dan ayah-ayah. Sebelum kita nak mula, saya suka untuk sebut benda ni. Pesan guru saya, Izhar, dalam hidup, jangan tengok siapa yang cakap, tapi tengok apa yang dia cakap. Sebab kalau tengok siapa yang cakap, saya rasa bapak saudara saya ni dah tak dengar lah saya cakap. Sebab saya ni anak buah dia. Dan mungkin saya ni umur-umur lebih lewa-lewa anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah. Tapi tuan-tuan jangan tengok siapa yang cakap, tapi tengok apa yang akan dicakapkan. InsyaAllah tuan-tuan, kita balik nanti banyak ilmu insyaAllah kita akan kongsi bersama insyaAllah. Baik, tuan-tuan, hari ni kalau kira-kira berapa hari lagi untuk kita masuk bulan Ramadan? Seminggu? Sampai tak seminggu? Tak sampai seminggu. Baik, tuan-tuan, sebabkan tak sampai seminggu lagi, sebab itulah dinamakan kuliah ini kuliah ambang Ramadan. Nak dekat-dekat dengan Ramadan. InsyaAllah dalam lebih kurang nanti pukul 10.30 kita habis ni. Pukul 11 habis ni. Berubah lagi muka eh. Baik, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan, hari ni kita nak mulakan dulu. Saya nak minta izin sebab saya perasan depan saya ni ada anak-anak muda. Anak-anak muda yang lain-lain semua umur 27, 28.
kan. So saya minta izin untuk saya punya kuliah ni tak nampak macam strict sangat. Boleh eh tuan-tuan, kita santai-santai je kan, kita sembang-sembang je insya-Allah. Tapi dalam santai-santai itu pun kita ada ada ilmu lah untuk kita kongsikan insya-Allah. Baik, tuan-tuan, saya nak mulakan dulu dengan satu kisah ni. Kisah ni jarang diceritakan, tapi untuk malam ni dekat surah Al-Amin saya cerita. Ceritanya bermula begini. Tuan-tuan, saya tak sempat hidup zaman beliau, tapi saya yakin ada tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah pernah hidup sezaman dengan beliau yang akan saya cerita nama dia ni. Namanya tuan-tuan, kalau tuan-tuan pernah ingatlah zaman-zaman dulu, namanya adalah Tun Datuk Mustafa Harun. Beliau adalah yang dipertua Sabah yang pertama sekali. Kalau pernah dengar Mustafa Harun, tu. Saya akan cerita sikit benda yang jarang dibongkarkan kepada orang ramai, saya bongkar kat sini tuan-tuan. Jadi kita punya cerita ni kita-kita je. Jangan cerita kat orang lain. Yang datang je insya-Allah. Baik, tuan-tuan, cerita dia macam ni tuan-tuan. Tun Datuk Mustafa Harun ni, dia ni adalah seorang ahli perniagaan yang sangat kaya, jutawan, duit banyak, dan dia juga adalah politician, ahli politik. Tuan-tuan, saya pendekkan ceritalah tuan-tuan. Mustafa Harun ni dia gunakan kekayaan dia untuk di jalan yang betul, jalan dakwah yang betul. Apa jadi tuan-tuan? Dia pergi ke pedalaman-pedalaman Sabah tuan-tuan. Saya rasa ada yang pernah pergi Sabah. Tuan-tuan nampak tak? Dia punya church lebih besar dari masjid kita. Dia punya gereja punya lebar, luas dia kalah masjid kita. Sebab agama ataupun penganut Kristian kat sana sangat kuat. Tuan-tuan, Mustafa Harun ni, dia pergi ke pedalaman-pedalaman Sabah ni untuk cari orang-orang untuk di-convertkan jadi Islam. Apa jadi tuan-tuan? Dia masuk dekat pedalaman, dia pergi cari dan digunakan dia punya kelebihan iaitu kekayaan dan pengaruh untuk buatkan orang tertarik dengan Islam. Apa yang dia buat tuan-tuan? Ini amazing sangat tuan-tuan. Dia kata, sesiapa yang masuk Islam, saya akan sponsor semua ni bukan pergi umrah tapi pergi haji. Tuan-tuan, pergi umrah mungkin 7,000 tapi haji lebih mahal. Dia catat kapal terbang, sewa satu kapal terbang ni untuk hantar semua yang masuk Islam di tangan dia ni untuk pergi ke Mekah. Tuan-tuan, saya pendekkan cerita sebab saya risau takut-takut tak sampai poin saya ni. Pendek-pendek cerita tuan-tuan, dapat kumpulkan ramai orang untuk masuk Islam, maka sekumpulan orang yang di-convert masuk Islam ni naik kapal terbang terus pergi haji. Tuan-tuan, pergi haji tau, bukan umrah. Sampai dekat Mekah tuan-tuan, lepas buat haji, bumbang-bumbang semua, ada kursus kan, sebelum haji kan ada kursus semua, balik Malaysia, yang ni orang tak cerita. Tuan-tuan, tahu tak apa jadi tuan-tuan, bila semua yang balik daripada haji, lepas di Islam kan tu, pergi haji, pergi Mekah ni, sampai dekat Malaysia, apa jadi tuan-tuan? Berdasarkan angka, statistik dan kira-kira, majority sampai Malaysia murtad daripada Islam. Majoriti, kebanyakan mereka keluar daripada Islam, murtad daripada Islam. Tuan-tuan, bila saya dengar, bila kita dengar, rasa macam tak logik. Sebab mereka pergi ke tanah suci. Sepatutnya iman lebih tinggi. Kefahaman dan kepercayaan tentang agama lebih meningkat. Tapi kenapa mereka balik-balik Malaysia, keluar daripada Islam, murtad terus. Bukan turun iman, murtad terus. Tuan-tuan, tahu tak kenapa tuan-tuan? Saya beritahu rahsia dia tuan-tuan. Rupa-rupanya, mereka keluar daripada Islam sebab mereka jadi pelik. Sebab ustaz dekat Malaysia bagi tahu, Islam ini agama tidak sembah batu, sembah Tuhan. Tapi bila sampai kat Mekah, dia nampak semua orang tawaf dekat batu tu. Kaabah kan batu. Lepas tu dia nampak, habis dia salam pada tuan-tuan yang pernah pergi Mekah. Perasan tak tuan-tuan? Bagi salam je, habis salam orang dah lompat terus pergi kat Hajar Aswad. Berebut-rebut, bertumbuk, sampai koyak-koyak baju ni nak cium Hajar Aswad. Batu. Dah dua batu dah. Melontar jamrah, batu. Padang Arafah, batu. So dia nampak ritual-ritual dalam ibadat Islam ni banyak melibatkan batu. Jadi dia confused. Islam ni sembah batu ke sembah Tuhan? Maka dia balik Malaysia, murtad daripada Islam. Tuan-tuan, ni ada kaitan dengan Ramadan. Saya tahu macam, ish, apa ustaz kaitan dengan Ramadan? Dia ada kaitan. Sekejap saya cerita. Tuan-tuan, soalan saya. Tuan-tuan pernah tak dengar orang kat Mekah, dia pun nak ceramah juga. Tuan-tuan, perasan tak dekat Mekah ada orang kena curi duit? Perasan tak? Pernah dengar tuan-tuan? Curi duit kan kadang-kadang makcik-makcik, pakcik-pakcik kan, yang jemaah pergi masjid haram kan, kan kadang-kadang bawa 5,000, 10,000 kan, cash. Hilang dekat Mekah. Tuan-tuan, tanah suci Mekah boleh hilang duit tu. Berlaku kecurian. Tuan-tuan, satu lagi tuan-tuan, pernah tak dengar kena tipu dekat Mekah?
Jubah tu harga RM150. Tapi bila dia tengok kita ni macam, ah ni baru-baru sampai ni, dia charge RM300. Kena tipu. Tuan-tuan, kenapa berlaku kecurian dan penipuan dekat Mekah, walhal Mekah adalah tanah suci? Tuan-tuan, satu lagi. Biasa tak dengar tuan-tuan, ada orang ni, dia pergi umrah 8 kali setahun. Tapi balik-balik perangai macam tu juga. Kita biasa jumpa kan orang macam tu tuan-tuan eh? Tuan-tuan, persoalan dia, kenapa jadi macam tu? Jawapannya ada kat sini tuan-tuan. Saya bagi tahu terus jawapannya. Rupa-rupanya tuan-tuan, apa beza surah Al-Amin dekat Kelang ni dengan Mekah? Adakah kita pergi Mekah sebab nak jumpa Tuhan? Tak. Bukan, Tuhan tak ada kat sana. Tuan-tuan, beza ke Tuhan kat Mekah dengan Tuhan kat Kelang? Tak, sama. Tetap Tuhan yang sama. Cuma tuan-tuan, kenapa orang pergi sana? Ada satu je beza. Sebab Allah janjikan kelebihan keberkatan dan juga pahala lebih kalau solat dekat Masjidil Haram berbanding solat dekat surah Al-Amin malam ni. Beza. Maka orang berpusu-pusu ke sana untuk dapat keberkatan. Tapi tuan-tuan, masalahnya adalah orang pergi Mekah, tapi kenapa berkat tak sampai? Kenapa rahmat tak sampai? Sebab keluar-keluar daripada Mekah, macam tu juga perangai. Rupa-rupanya tuan-tuan, ada satu benda yang kita tak perasan. Malam ni saya cerita tuan-tuan, sebab tuan-tuan, rupa-rupanya, kita bukan hanya perlukan tempat yang berkat. Satu lagi kita lupa. Kita lupa untuk tadah keberkatan tu. Tempat dia pandai tutup. Tempat dah berkat. Tapi kenapa tuan-tuan tak dapat berkat? Sebab tak tadah keberkatan yang Allah limpahkan kat tanah tu. Tuan-tuan, jom masuk balik ke Ramadan. Ramadan, semua orang akan masuk. Mutusami, acong, pembunuh, perogol, penzina, pencuri. Semua akan masuk Ramadan. Tuan-tuan, kenapa masuk Ramadan keluar macam tu juga perangai? Walhal Allah dah sebut dah, Nabi dah sebut dah, Ramadan adalah masa yang berkat. Dibuka pintu langit seluas-luasnya, dibuka pintu syurga seluas-luasnya, ada malam yang lebih baik daripada 1,000 bulan. Tapi tuan-tuan, kenapa orang masuk bulan Ramadan keluar macam tu juga perangai ni? Kenapa tuan-tuan? Sebab masa dah berkat, tapi tak tadah berkat tu. Sebab tu malam ni tuan-tuan, saya nak cerita macam mana nak tadah berkat je malam ni. Boleh tuan-tuan eh? Macam nak tadah keberkatan ni? Supaya lepas ni tuan-tuan, kita dah lalu Ramadan ni bertahun-tahun. Mungkin ibu-ibu, ayah-ayah dah lalu Ramadan ni 30 tahun, 40 tahun. Tuan-tuan, kita nak make sure tahun ni punya Ramadan, kita dapat tadah sebanyak mungkin. Tuan-tuan, pagi tadi saya ceramah dekat Subang tuan-tuan. Saya bagi analogi yang budak-budak boleh faham tentang tadah ni. Saya panggil seorang budak perempuan. Mari sini. Saya kat sekolah garang sikit lah. Kalau kat kuliah ni baik-baik sikit. Lagi-lagi ada bapak saudara saya. Jadi baik sikit lah tuan-tuan. Tuan-tuan, saya panggil seorang budak perempuan. Mari sini. Datang. Ratus orang depan saya. Datang. Lepas tu saya keluarkan shilling. Okey, sekarang ni ustaz nak bagi awak shilling. Saya pun terus letak kat depan dia. Bagi kat depan dia. Saya lepaskan. Shilling tu bertabur kat lantai. Dia kata, ustaz saya tak dapat pun. Kutip balik. Dia kutip. Bagi ustaz balik. Bagi. Sekarang ni ustaz nak bagi awak duit shilling ni. Ah, okey, baik-baik ustaz. Saya letak kat tangan sini. Saya lepaskan. Shilling tu bertabur kat lantai sekali lagi. Ustaz, saya tak dapat pun shilling. Last. Kutip balik. Kali ni, buat keluar kat tangan awak. Dia tadah macam ni. Dan saya lepaskan shilling. Tuan-tuan, semua shilling tu terus terletak dapat kat tangan dia. Dan saya terus bagi tahu kat adik-adik dekat Subang. Macam itulah Ramadan. Setiap tahun Tuhan dah bagi duit shilling kat kita. Tabur depan kita. Tapi kenapa tak dapat-dapat? Kenapa jatuh kat lantai? Sebab Tuhan dah bagi duit shilling. Tapi tak tadah shilling-shilling yang Allah bagi setiap tahun bulan Ramadan ni. Sebab tu tuan-tuan, hari ni kita nak cerita macam mana nak tadah shilling-shilling bulan Ramadan ni. Supaya kita tak rugi lagi. Sebab kita tak tentu. Mungkin inilah Ramadan kita yang terakhir. Tuan-tuan, saya biasa dah tuan-tuan. Ni lebih, saya dah ceramah lebih 10 tahun tuan-tuan. Pernah jadi depan saya tuan-tuan. Tahun ni saya ceramah Ramadan. Tahun depan saya datang lagi surau tu, dia kata, ustaz, ustaz ingat tak ada seorang haji tu duduk kat sebelah yang sandar kat tiang tu? Kat sini tak ada tiang. Saya setiap kali sebut kataan ni, ada pakcik yang kat tiang tu terus. So dia takut dia seterusnya kan. Tuan-tuan, tahun depan pergi dah tak ada dah. Maka tak sempat untuk melalui Ramadan pada tahun yang saya pergi tu. Tuan-tuan, jom kita cerita macam mana nak tadah. Boleh tuan-tuan eh? Saya nampak kita meriah sikit ada anak-anak ni. Tapi harap suara saya sampai tuan-tuan, insyaAllah eh. Saya cuba sesantai mungkin.
Saya pun tak bawa kitab betul-betul. Sebab kalau saya bawa kitab ni, anak-anak ni terus tidur, pengsan terus kat depan ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita yang mana mati terus. Mudah-mudah ni mati terus. Tengah main Beyblade mati terus. Dengar benda ni kan. Jadi tuan-tuan, saya cuba sesantai mungkin untuk saya kongsikan apakah perkara-perkara yang kita boleh buat supaya kita boleh tadah keberkatan dalam bulan Ramadan yang akan sampai tak kurang lagi seminggu lagi, insyaAllah. Baik tuan-tuan, saya nak mulakan dulu dengan yang pertama. Tuan-tuan, bagaimana untuk tadah keberkatan bulan Ramadan ni? The first one, benda pertama sekali tuan-tuan, perasan. Okey, siapa boleh jawab soalan ni, saya bagi tiket penginapan 3 hari 2 malam dekat apartment Amazing Heights. Okey, rumah sendiri ya tuan-tuan eh. Tuan-tuan, ni soalan saya. Sebelum bulan Ramadan, apakah peristiwa besar yang berlaku? Yang kita sambut ceramah pun ustaz-ustaz cerita pasal benda tu. Sebelum Ramadan. Okey, saya bagi clue-clue. Dia mula dengan I. Dia jarang istiqamah. Jarang. Isra' Mi'raj. Tuan-tuan, hari ni bukan ceramah Isra' Mi'raj. Cuma saya nak cerita satu je benda. Kenapa peristiwa Isra' Mi'raj ni berlaku, tuan-tuan, lepas tu kita sambut Ramadan? Mesti ada sebab. Sebabnya senang, tuan-tuan. Sebab hari ni tak nak cerita pasal Isra' Mi'raj. Sebab Isra' Mi'raj, tuan-tuan, saya pernah dijemput bulan awal bulan ni di Kementerian Pembangunan dan Luar Bandar. Saya pernah ceramah kat sana sejam. Habis sejam, tuan-tuan, dia tak puas hati. Datang, ustaz, sejam ni tak cukup ustaz. Kita jemput lagi ustaz. Maka bulan lepas, bulan awal bulan ni, dia jemput lagi. Kali ni Isra' Mi'raj sebab dia tak puas hati sangat. Ustaz, kami nak jemput ustaz Isra' Mi'raj, ceramah 3 jam. Tuan-tuan, 3 jam tuan-tuan Isra' Mi'raj. Mati terus kat situ tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, saya pergi. Saya ceramah 3 jam tuan-tuan. Tak perasan, kami semua tak perasan. Dah lebih 3 jam. Dan saya kena berhenti. Dan cerita Isra' Mi'raj saya, Nabi masih lagi kat Sidratul Muntaha, tergantung kat atas lagi. Tak habis cerita, tak sampai bumi lagi tuan-tuan. 3 jam lebih. Sebab tu tuan-tuan, saya rasa malam ni tak cerita pasal Isra' Mi'raj tuan-tuan. Cuma saya nak sebut satu je benda. Tuan-tuan terfikir tak? Kenapa peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi kena singgah Masjidil Aqsa baru naik Sidratul Muntaha? Kenapa Nabi tak boleh naik terus ke daripada Mekah? Boleh je kan? Dia macam ni lah. Kita nak pergi utara, kenapa kena singgah Johor dulu baru pergi utara? Pergi je lah terus utara. Kenapa Nabi perlu singgah kat Masjidil Aqsa kat Palestin baru naik ke Sidratul Muntaha? Saya bagi tahu sebab dia. Ada 3 sebab. Tapi sebab kuliah ni takut tak sempat, saya bagi satu je sebab. Ada dalam 3, salah satu. Sebabnya tuan-tuan, jom tengok tangan saya tuan-tuan eh. Cuba tengok tangan saya. Tangan ni tuan-tuan, kalau terlupa ke saya tak tahulah tuan-tuan eh. Tu tanda-tanda kiamat tu tuan-tuan eh, kalau lupa eh. Baik, tengok tuan-tuan eh, tangan saya ni. Nabi pergi daripada Masjidil Haram di Mekah, Isra' sampai ke Masjidil Aqsa. Di mana bang? Di Palestin. Di Palestin. Nampak tak perjalanan Nabi? Mekah, Palestin. Lepas tu tuan-tuan, Nabi bergerak pergi mana? Daripada Palestin, Nabi naik ke langit ketujuh, Sidratul Muntaha. Sini, naik. Tuan-tuan ni bukan astronomi, adik-adik ni bukan astronomi eh. Tuan-tuan, cuba tengok tuan-tuan pergerakan Nabi macam ni. Mekah, Palestin, Palestin naik ke Sidratul Muntaha macam ni. Maknanya tuan-tuan, apa maksud Tuhan nak bagi tahu kat kita? Tuhan nak bagi tahu kat kita untuk masuk syurga. Hablu minallah, hablu minannas. Kau jaga hubungan dengan Tuhan, kau jangan lupa jaga hubungan dengan manusia. Ni manusia sebab bumi. Yang ni langit menunjukkan Tuhan. Maka tuan-tuan, jaga hubungan dengan Tuhan, jaga hubungan dengan manusia. Tuan-tuan, Allah bagi syarat. Nak masuk syurga, bukan semesti kau solat saja, bukan tak semesti kau datang surau je. Tuan-tuan, jangan jaga hubungan dengan Allah saja, tapi dengan manusia kita tak jaga. Contoh, kita hari-hari datang surau, tapi hari-hari juga kutuk dan hina jiran-jiran kita yang tak datang surau. Ouch. Tuan-tuan, tak guna tuan-tuan hari-hari kita baca Quran, tapi mulut ni duk sembang buruk orang lain. Sebab tu Allah sebut Isra' Mi'raj,
Nabi nak bagi tahu, masuk syurga jaga hubungan dengan Allah, tapi kena jaga juga hubungan dengan manusia. Sebab tu bulan Ramadan, untuk kita tadah keberkatan dalam bulan Ramadan, pertama sekali adalah kita kena berlaku ihsan pada manusia. Tuan-tuan, ya, puasa adalah kewajipan. Apa hikmah di sebalik puasa? Rupa-rupanya, puasa ni memang betul-betul ada dua ni. Pertama adalah sebab kewajipan Allah berikan kepada kita. Betul? Tapi tuan-tuan, apa kaitan dengan manusia? Allah nak bagi tahu kat kita kenapa berpuasa, supaya kita boleh merasai bagaimana kesusahan orang yang tak dapat makan seronok-seronok dan sedap-sedap macam kita setiap hari. Nampak tak tuan-tuan? Dengan Allah kita jaga, dengan manusia kita rasa. Tuan-tuan, cerita pasal ihsan pada manusia ni tuan-tuan, saya kongsi satu cerita berlaku dekat saya, tapi ini kita cerita kita-kita je. Ni orang cerita orang lain. Tuan-tuan, satu hari saya duduk Gombak tuan-tuan. Saya pernah dijemput ceramah kat Hulu Langat. Dan ceramah tu adalah ceramah kuliah subuh. Bila kuliah subuh tuan-tuan, maknanya pukul 4 lebih saya kena bangun dan saya kena bergerak dah. Tuan-tuan, bangun pagi bukan sesuatu yang mudah. Da'i tak da'i. Pencetus umah tak pencetus umah. Dia punya pagi tu memang syaitan banyak tuan-tuan eh. So saya bangun ni, bangun paksa diri bangun pergi ke Hulu Langat tuan-tuan. Sampai kat surau dekat Hulu Langat punya jauh tu tuan-tuan, sampai walaupun kat Selangor, sampai tuan-tuan lepas solat subuh semua, saya pun bangun lah. Macam tadi kan, saya dah ready nak bangun untuk kuliah. Saya bangun-bangun je tuan-tuan, tiba-tiba ada seorang pakcik, bukan pakcik, ustaz lah ustaz. Ustaz yang dah senior lah. Tiba-tiba dia bangun, dia duduk sini. Eh, ni kuliah siapa ni? Dia terus bagi papan putih. InsyaAllah tuan-tuan, hari ni kita nak mulakan kuliah kita. Eh, sekarang ni kuliah siapa ni? Saya dah macam nak nangis pun ada, sebab bangun dah awal. Tuan-tuan, saya pun keluar ke surau dan saya kontak penganjur. Kontak saya punya manager untuk surau-surau kan. Kenapa ustaz lain pula yang bagi kuliah ni? Saya tangkap gambar semua, muka ustaz semua, baru saya keluar. Saya tangkap dulu, tangkap, zoom, bagi nampak muka ustaz tu, baru keluar. Tuan-tuan, kat luar saya terus forward gambar ustaz tu. Rupanya tuan-tuan, dipendekkan cerita, pihak surau mohon maaf. Sebab tersalah, saya sepatutnya kuliah maghrib. Allah, rasa macam nak nangis. Rasa macam nak masuk, jerit kejap balik. Tapi tuan-tuan, takkanlah saya nak jerit tuan-tuan. Saya punya kesedihan tuan-tuan, meruntun hati ni tuan-tuan, keluar pelan-pelan kat surau, pergi kedai mamak. Dia kebetulan pula kat sini pun ada kedai mamak kan tuan-tuan. Keluar pelan-pelan, nangis, tak nangis dalam hati lah. Nangis, pergi duduk seorang-seorang. Tuan-tuan, saya dalam hati, mesti ada hikmah kenapa jadi macam ni. Tuan-tuan, Tuhan tunjuk terus hikmah depan mata saya pagi tu juga. Tuan-tuan tahu tak apa yang jadi? Kita berehat seketika dan kita jumpa selepas ini. Baik, tuan-tuan. Apa jadi adalah bila saya tengah duduk nak makan, sarapan, nak mengubati kesedihan dalam hati, tiba-tiba ada seorang abang ni, dia pun solat juga kat surau tu. Dia pun tak dengar kuliah ustaz tu. Dia keluar. Abang ni pasal apa pula? Takkanlah sebab dia pun nak pergi kuliah juga. Jangan sebab ada tiga penceramah pula kat sini. Datang abang tu, dia nampak saya. Ustaz, saya duduk makan sekali dengan ustaz boleh lah? Boleh lah. Walaupun saya nak seseorang lah sedih kan. Boleh lah duduk lah. Dia duduk je. Pertama, saya kena saya orang belanja lah. Itu pertama lah. Alhamdulillah. Kedua tuan-tuan, dia cerita kat saya. Ustaz, saya nak cerita kat ustaz satu benda. Boleh lah. Sebab saya dah tak ada mood nak bercakap lah. Cerita lah. Sambil makan roti canai. Dia cerita. Saya pendekkan cerita tuan-tuan. Sebab saya dengan session dengan dia 2 jam. Takkan saya nak cerita semua. 2 jam tak cukup ni tuan-tuan. Saya pendekkan tuan-tuan cerita dia macam ni. Dia kata kat saya, Da'i, saya ni dulu adalah seorang yang sangat kaya. Okey, kaya, okey. Jadi kenapa kaya? Macam ni, saya sebenarnya ada satu benda yang saya tak berapa berkenan dengan ustaz. Sudah. Tak berkenan dengan aku jugalah ni. Ustaz macam ni ustaz. Saya cerita kat ustaz. Ustaz, saya nak tanya, ustaz ni dah berapa tahun dah ceramah? Dekat 10 tahun. Lepas tu dia kata, ustaz, saya sedih sangat ustaz. Yelah, kenapa? Cuba cerita. Dia kata macam ni, pada zaman masa saya belajar dulu kat UPM, ustaz, masa tu saya susah. Saya anak orang susah. Apa jadi ustaz, saya ni kena photostate assignment saya. Tapi saya tak ada duit ustaz. Saya cuba cari kawan-kawan saya yang Islam ni, cari-cari-cari, minta duit. Dia orang tak nak bagi ustaz. Saya pendekkan cerita ustaz, sebab ustaz punya kuliah maghrib ni pun macam tak berapa nak panjang sangat. Saya pendekkan lagi ustaz.
saya jumpa dengan seorang kawan saya agama Kristian. Jadi saya tanya kat kawan saya ni, eh, kau ada duit tak sikit? Aku nak photo state untuk assignment aku ni, aku kena hantar ni. Dipendekkan cerita, kawan saya ni pun ustaz, dia kata, ah, tak apa. Tuan-tuan, siapa yang pernah pergi Serdang UPM? Siapa student kat sana, tuan-tuan? Tuan-tuan akan perasan ada satu church dekat area sana. Pendek cerita, abang ni, nama dia Abang Azri. Alamak, terbagitu nama sebenar. Abang Azri bukan nama sebenar, tapi itulah nama sebenar dia. Okay? Tuan-tuan, Abang Azri ni, tak apa, Azri ramai kan? Tuan-tuan, Abang Azri ni, tuan-tuan, pendek ceritanya, tuan-tuan, dia terdesak. Maka dia terus pergi kat gereja tu, dia masuk-masuk, tuan-tuan, dia cerita kat saya keadaan kat dalam tu. Dia masuk-masuk je, memang ada satu kotak penuh dengan duit. Duit semua, 50, 100, semua banyak. Tuan-tuan, dia dibenarkan untuk ambil berapa banyak pun yang dia nak. Tapi syarat satu je. Syarat kena tulis nama dengan nombor telefon. Tuan-tuan, kalau itulah syarat dia, saya pun nak. Kan? Dia buat, dia terdesak. Dia pergi, tulis nama, nombor telefon. Dan dia ambil. Tuan-tuan, waktu tu dia kata, tuan-tuan, dia tak ambil banyak pun. Dia ambil dalam 300 je. Tapi saya rasa banyak tu 300 tu. Sebab saya rasa assignment pun 100 je. Sebab dia kata, alang-alang ustaz, rezeki kita ambil banyak sikit lah ustaz. Dia ambil 300. Tuan-tuan, nombor telefon tinggal kan? Apa jadi tuan-tuan? Agak-agak. Father dekat church tu call. Ni Azri kan? Ya, saya Azri. Ada pergi datang ambil duit, ada datang ambil duit tak hari tu? Ha, ini mesti yang gereja tu. Ha, ada. Cukup ke duit? Tak cukup main ambil lagi? Ni dah makan ke belum ni? Kalau belum makan, main datang. Kami bagi makan. Tuan-tuan, itu je soalan dia. Dia tak ada tanya, marilah masuk Kristian, marilah tinggalkanlah agama. Tak ada, tuan-tuan. Dia tanya cukup tak duit, dah makan ke belum. Itu je. Tuan-tuan, minggu depan dia kata, dia pergi lagi. Kali ni dia tak kasi can. Dia pergi, dia ambil 500 kot, tuan-tuan. Waktu tu dia tak perlukan duit, tapi dia saja nak ambil duit. Dia ambil, dia tulis nama. Tuan-tuan, minggu demi minggu, lebih kurang 4 minggu dia pergi ambil duit. Ambil call. Call tak ada tanya langsung pasal agama pun. Tanya kebajikan, mak ayah kat kampung macam mana. Tuan-tuan, makin lama Abang Azri dah makin tertarik dengan father tu. Pendekkan cerita tuan-tuan, akhirnya di hujung-hujung bulan, father tu kata, nak tak awak kerja dekat church kami? Hari Ahad saja bagi flyers je. Eh, okey juga tu. Dia pergi kerja. Pergi-pergi kat church, rupanya ramai anak-anak Melayu ada, bagi flyers. Tuan-tuan, masa Ahad kan mereka ada ritual mereka, macam kita hari Jumaat kan. Dia dengar apa yang dia cakap kat dalam. Rupanya tuan-tuan, dia dengar lagu-lagu orang-orang Kristian ni yang dia menyanyikan, semuanya adalah lagu-lagu yang berunsurkan kasih sayang, berunsurkan ihsan kepada manusia. Tak ada kutuk agama lain, tuan-tuan. Dan dia perasan, lepas habis ritual mereka kat dalam tu, ada satu box. Macam kita lah semayang Jumaat kan, ada tabung kan. Masa tabung tu tutup mata, lepas tabung buka balik kan. Tuan-tuan, diorang pun ada juga macam tu, tuan-tuan. Dan diorang letakkan dalam tabung tu, tuan-tuan. Dia tengok sendiri, tak ada duit RM1, tak ada duit RM5, tak ada duit RM50, tuan-tuan. Yang dia masuk, tuan-tuan, 100 atau cek je. Punya banyak dia infak. Infak mereka lebih tinggi begitu, tuan-tuan. Kita kalau boleh ambil paling kecil. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Buka dompet, kalau ada selai RM50, 5 helai RM1. Mana satu kita letak, tuan-tuan? Nak keluar RM50 tu kan? Alah, beratnya. Tuan-tuan, itu berlaku kat kita lah. Saya pun macam tu juga, tuan-tuan. Tuan-tuan, tak berlaku pada mereka, terus keluarkan cek, letak. Sebab kenapa? Mereka percaya. Dengan duit mereka inilah, akan menarik lebih ramai lagi orang dekat dengan agama mereka. Tuan-tuan, Abang Azri ni, dia cakap kat saya, satu benda yang buatkan saya macam, ya Allah, teruknya aku. Dia kata macam ni, ustaz, saya nak tanya ustaz. Ustaz selesa ceramah kat masjid yang aircon, kat University College yang dihidang makanan lepas ceramah. Saya nak tanya ustaz, ustaz pernah tak datang pergi kat lorong-lorong macam Ustaz Adam? Tiba Ustaz Adam. Ustaz pernah pergi tak lorong-lorong gelap kan? Anak-anak gelandangan, pergi dakwah mereka, pergi cakap benda baik kat mereka, ada tak ustaz? Tak! Sebab ustaz lebih selesa dekat surau yang ada aircon. Ceramah dakwah senang. Ustaz, bermula daripada itu.
tuan-tuan, waktu tu saya dah mula aktif dah untuk pergi jumpa dengan anak-anak. Maksudnya saya tak ceramah je. Lepas ceramah saya akan dekati anak-anak. Tuan-tuan, isu macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan perasan tak lately ni orang-orang masjid, orang-orang surau. Siapa datang surau ni kira orang surau lah. Macam tuan-tuan perempuan ni kira orang surau lah. Datang surau. Kan? Ha, siapa dah masuk je orang surau. Keluar je orang surau juga. Sebab dah pernah masuk surau. Tuan-tuan, tahu tak lately ni orang-orang surau telah dikategorikan sebagai satu golongan yang hipokrit. Penunggang agama. Contoh tuan-tuan, contoh tuan-tuan eh. Ni pun kita cerita kita-kita je. Saya pernah ulas dekat Instagram saya tentang satu video yang viral masjid dekat area rumah saya. Nama masjid dirahsiakan. Tuan-tuan, pendek cerita macam inilah tuan-tuan, video tu viral berlaku kat luar masjid. Ni kau contoh ni masjid kat luar tu je. Satu CCTV dapat rakam seorang pakcik. Pakcik ni adalah AJK Masjid, SU baru masjid, baru dilantik. Baru 2 minggu dilantik. Video CCTV tu dapat rakam ada seorang pakcik tu, dia lempang seorang budak, budak remaja, budak sekolah lagi tuan-tuan. Dia ni yang saya sedih tuan-tuan, budak ni budak yang selalu datang masjid setiap waktu. Kedua tuan-tuan, dia adalah seorang remaja yang memang rajin sangat datang tolong bantu uruskan masjid-masjid punya urusan tanpa minta bayaran. Dan tuan-tuan, saya paling sedih dalam video tu tuan-tuan, mungkin ada pernah tengok tuan-tuan. Budak tu kena lempang, backhand dia lock. Tarik macam ni tuan-tuan. Dia tak ada sikit-sikit. Dia tarik betul macam ni tuan-tuan, dia lempang tuan-tuan. Lebih 2 kali tuan-tuan. Dan paling menyedihkan tuan-tuan, masa pakcik tu lempang budak tu tuan-tuan, AJK, pakcik-pakcik masjid yang lain boleh tengok dan senyum. Dan tuan-tuan, paling meruntun hati saya. Saya pergi masjid tu dan saya dapat tahu budak tu OKU. Sebab itulah saya perasan kenapa kat CCTV tu budak tu cuba nak cakap tapi tak faham. Pakcik, tuan-tuan, apa penyebab dia kena lempang? Sebab isunya, budak ni, dia kan selalu tolong masjid punya urusan. Jadi, ada satu AJK lain, minta budak ni kosongkan tabung, pindahkan duit kat tabung lain. Jadi, tiba-tiba SU ni yang baru ni, rasa macam bagus, tiba-tiba sampai. Tanpa soal jawab, dia tahu duit kat tabung tu tak ada, dia terus pergi kat budak ni, dia terus lempang. Tuan-tuan, tengok kat video tuan-tuan, menangis tuan-tuan. Tuan-tuan, saya nak jumpa budak tu, alhamdulillah, Jumaat. Satu Jumaat saya pergi, saya niat aku nak jumpa dengan dia, ya Allah. Betul-betul semalam Jumaat saya duduk, saya solat sebelah dia. Saya dapat tengok muka dia tuan-tuan, menangis tuan-tuan. Sebab saya rasa macam, ya Allah, budak macam ni kau lempang, budak OKU ni. Tuan-tuan, abang dia cerita, budak ni lepas kena lempang, teruk lempang tuan-tuan. Lempang siap kena maki lagi. Baik tak jadi manusia lah, bodoh lah semua tuan-tuan. Budak ni naik basikal daripada masjid, kayuh basikal perlahan-lahan. Sambil kayu basikal balik rumah, menangis, menitik air mata. Sampai kat rumah, kena tuam ais. Dan masa saya jumpa dia tuan-tuan, masih ada parut lagi kat sini. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Biasa tak dengar anak muda jarang pergi masjid? Biasa dengar tak anak muda tak suka pergi surau? Kenapa tuan-tuan? Mungkin sebab tangan kita. Mungkin sebab mulut kita. Yang buatkan mereka tak hengen nak pergi masjid lagi. Yang buatkan mereka tak seronok dah pergi surau. Tapi tuan-tuan, surau ni lain. Sebab saya perasan ramai anak-anak ni. Ni saya cerita ni masjid lain. Surau Al-Alamin, alhamdulillah. Tuan-tuan, saya pernah jumpa dengan satu tempat yang memang diharamkan budak-budak bawah 6 tahun jejak pun tak boleh. Duduk luar! Wah, bergegar kan? Tuan-tuan, macam tu. Tuan-tuan, ini baru cerita pasal ihsan pada manusia. Ni saya cerita sikit tuan-tuan. Saya pun tak terkecuali juga. Saya selalu pergi surau masjid, saya tak pakai kopiah, tak pakai jubah. Saya akan pakai cap, pakai t-shirt bagi orang tak perasan. Tuan-tuan, saya cerita sikit tuan-tuan eh. Masa saya umur 13 tahun, saya ni datang daripada sekolah Cina. 我是從華校,我可以講華語,我的名字是一次啊,我今年22歲,所以在這邊明白我正在講什麼,可以接受嗎? 啊,要,李周威。 Tuan-tuan, saya memang dibesarkan daripada sekolah Cina. Saya fasih sangat cakap bahasa Cina. Tuan-tuan, bila sekolah Cina, agama ni tak berapa power sangat, tak berapa minat sangat. Jadi pendekkan cerita, masa sekolah menengah, saya masuk sekolah Melayu balik, kembali ke Pangajalan. Jadi tuan-tuan, sampai kat sekolah menengah, saya pun berminatlah nak pergi surau. Surau saya dengan rumah saya dekat sangat, 5 minit jalan sampai. Tapi tuan-tuan, saya tak berminat nak pergi. Sebab saya rasa masa sekolah Cina paling penting sains dan matematik. Tak lulus sains dan matematik, gelap masa depan dan akhirat saya.
Dia punya pemikiran tu tuan-tuan. Tapi bila sekolah Melayu, dah kawan dengan kawan-kawan orang Islam, dah mula minat dengan agama. Tuan-tuan, kali pertama dalam hidup saya, saya melangkahkan kaki waktu tu, dengar azan maghrib, terus nak berjalan, menapakkan kaki terus ke surau. Kali pertama, dengan penuh semangat. Tuan-tuan, saya datang dressing biasa lah. Sampai-sampai tuan-tuan masuk kat surau ni tuan-tuan, saya solat. Saya solat kat kuliah maghrib. Solat maghrib, saya duduk dan solat di saf terakhir. Solat, tuan-tuan, Tuhan jelah tahu betapa bahagianya saya dapat solat Jumaat. Sampai saya kata, "Wih, aku nak datang lagi lah setiap hari ni. Seronoknya, bahagia, tenangnya solat maghrib berjemaah ni." Tuan-tuan, sebelum saya nak keluar daripada masjid surau tu, sebelum nak keluar, imam tadi jadi imam tadi, saya ingat lagi dia pakai serban hitam tinggi dengan janggut semua. Dia panggil saya. Dia pergi, saya nak kat pagar tu, dia datang kat saya, dia panggil, "Dik, sini jap." Saya pun toleh. "Eh, ini imam tadi ni. Ha, tak silap imam ni ada anak perempuan ni." Ha, so jadi semangat motivasi saya nak pergi kat dia. Pergi kat dia. Ayah pula. Ya, imam. Pergi. Tuan-tuan, saya tak lupa sampai hari ni saya dah jadi ustaz, dah jadi da'i dah. Saya tak lupa soalan dia. Soalan dia tuan-tuan. Dia tanya. Tanpa tanya nama siapa, duduk kat mana, bapa nama apa, tak tanya. First question dia, dia tanya sini. "Kopiah mana kopiah?" Saya dah lah waktu tu tak ada kopiah tuan-tuan. Lepas tu saya cakap, tak ada. Tuan-tuan, bila saya sebut je tak ada, terus dia kata, "Duduk." Dan forum hal ehwal perdana pun bermula. Dialah moderator, dialah panel. Nah, saya lah jadi penonton dan pendengar. Tuan-tuan, saya kena bancuh, kena basuh tuan-tuan sampai saya rasa tak sah solat maghrib saya. Dah isyak. Kalau surau ni, isyak, kita azan dulu ke macam mana? Boleh terus? Kejap abang. So kita boleh terus eh? Boleh terus eh? Baik, tuan-tuan. Lepas saya kena macam tu tuan-tuan, saya ada satu soalan. Esok saya datang tak maghrib? Okay, siapa dapat jawab ni, tiket penginapan sekali lagi. Jawapannya, saya tak pergi. Kenapa saya tak pergi? Bukan sebab tak ada kopiah. Berapa ringgit sangatlah kopiah. Tapi kenapa saya tak pergi? Tuan-tuan, saya pergi sebab bukan sebab tak ada kopiah. Saya tak pergi sebab saya rasa saya tak dihargai. Anak muda yang baru nak start datang surau tapi tak dihargai. Tuan-tuan cuba bayangkan macam ni eh, flashback balik, tapi benda tu tak akan berlaku lagi dah. Bayangkan saya yang 13 tahun waktu tu masuk, pak imam tu mesti dah boleh cam siapa biasa datang, siapa tak biasa datang. Dia nampak je ada budak muda baru datang, dia panggil saya. Bayangkan dia panggil saya. "Siapa nama?" "Izhar." "Esok datang eh? Pak cik nak bagi hadiah." "Tuan-tuan, esok saya datang tak?" "Sebelum subuh sampai." Togak kat depan tu. Tuan-tuan, bayangkan saya sampai esok tu, pak cik tu panggil saya. "Izhar, main sini." Bayangkan tuan-tuan, bayangkan perasaan ni. Dia buka beg dia. Dia beli kopiah kat saya. Dia sarung kat kepala saya. Dan dia tepuk bahu saya. Rajin-rajin datang surau eh. Saya nak tanya tuan-tuan, saya akan rajin tak datang surau? Saya akan datang lebih awal daripada Bilal. Bentang sejadah saya buat. Tuan-tuan, tapi tak jadi tuan-tuan. Itulah saya kena macam tu kan tuan-tuan. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, jadi macam tu pun jadi da'i. Tapi saya rasa tuan-tuan, kalaulah pak imam tadi tu dia bagi kopiah kat saya betul-betul masuk umur 13 tahun, saya dah tak jadi da'i kot. Mufti. Gurau-gurau tuan-tuan eh. Baik, yang tu yang berlaku tuan-tuan. Biasa kan kita dengar kan, orang yang baru dah dekat dengan rumah Allah tapi tidak dilayan dengan baik. Tuan-tuan, nanti bulan Ramadan mesti ramai kat sini, betul? Malam pertama sampai malam ke-9. Malam pertama sampai malam ke-9 sampai kedai mamak dia punya soft. Longkang-longkang semua penuh.
Kan tuan-tuan kan? Kemah-kemah ni confirm bawah ni mesti ada orang solat ni tuan-tuan. Tuan-tuan, saya yakin waktu santu, malam pertama, malam ke-9 akan ramai. Tuan-tuan, jangan sebut macam ni kat mereka. Alah, kejap je ni. Nanti tak datang lah tu. Tuan-tuan ni, runtuh motivasi ni tuan-tuan. Itu perkataan haram sebut dah tahun ni. Kedua tuan-tuan, biasa tak lepas terawih pertama, dia akan letak kat Instagram dia, dekat Facebook dia. Alhamdulillah dah selesai terawih malam ni. Kan biasa tak tengok macam tu kan? Macam adik-adik WeChat, TikTok ni kan? Alhamdulillah dah selesai terawih malam ni. Tuan-tuan jangan marah dia. Mungkin dia nak dakwah kat kawan-kawan dia yang tak pernah terawih untuk datang terawih dengan dia. Jangan cakap, ini riak ni, haram ni masuk neraka. Tuan-tuan, budak dia datang surau pun kira bagus lah. Sebab tu ulama' ada sebut, tanda kejatuhan Islam adalah apabila kita tidak dengar lagi suara-suara kanak-kanak dekat masjid. Saya ulang sekali tuan-tuan, bagi masuk sikit tuan-tuan. Tanda-tanda kejatuhan Islam adalah apabila di masjid tidak lagi kedengaran suara anak-anak kecil berlari-lari dan menjerit-jerit. Bukanlah maksudnya tuan-tuan, nanti terawih budak ni joget, kita buat ustaz pesan jangan sebut apa-apa. Bukanlah maksud saya macam ni tuan-tuan. Anak-anak mesti kena kawal lah, macam anak saya tadi kan. Kalau dia tiba-tiba joget, memang kita kawal lah tuan-tuan. Maksud saya adalah, jangan sampai tahap dia benci dekat surau sebabkan mulut dan tangan kita. Kawal kena kawal. Marah tetap marah. Bantai tetap bantai. Tapi tuan-tuan, dengan cara dia. Jangan kita halau budak-budak, contoh kan. Kita tengah solat, nampak budak-budak nak start-start datang ke depan kan. Pergi belakang! Tu, kat tandas tu, coh kau. Tuan-tuan, sepatutnya tuan-tuan, budak-budak ni lah kita raih. Mes kat pakcik. Kalau makan-makan ni tuan-tuan, makan-makan ni, bagi budak-budak mes sini. Jangan tuan-tuan, culture dia, budak-budak lantai, tepi longkang. Nampak tong sampah tu, sebelah dia. Makan tepi longkang tuan-tuan. Kita ni yang mungkin dah dewasa-dewasa ni, yang dah tak berapa lama kat dunia ni tuan-tuan, kita makan. Tuan-tuan, akhirnya nanti, kalau kita layan mereka macam ni tuan-tuan, saya nak tanya, jawatan kita dekat apartment ni, jawatan kita kat surau ni, siapa akan ganti? Budak kat tepi longkang tu lah. Budak yang makan tepi tong sampah tu lah. Tuan-tuan, kalau mereka pun dah benci datang surau, dan akhirnya kita dah meninggal dunia, siapa nak isi jawatan dekat surau ni untuk imarahkan surau ni? Dah tak ada. Sebab zaman kita halau budak-budak ni. Dan mungkin kalau mereka stay pun, mereka akan buat benda yang sama dengan cucu-cucu cicit kita juga. Dulu, masa pakcik dulu, pakcik-pakcik pernah buat kita orang makan tepi longkang. Engkau tepi padang. Tuan-tuan, makin jauh orang dengan agama. Sebab itulah Ramadan mengajarkan kita tentang ihsan pada manusia. Nabi ajar ihsan sampai tahap kalau masak, jiran terbau je. Terus hantar. Ihsan. Sebab tu tuan-tuan nanti kalau masak lebih kan tuan-tuan, pastikan time tu saya datang kuliah sini. Nanti boleh bagi kat saya juga. Tuan-tuan, ihsan tu sampai tahap macam tu. Sebab itulah, apa offer Nabi kepada orang-orang yang bagi makanan pada orang berpuasa? Offernya adalah, kita akan dapat pahala sama macam orang yang berpuasa tanpa dikurangkan sedikit pun. Sebab Nabi nak ajar ihsan. Memberi kebaikan dan tunjuk akhlak pada manusia lain. Tuan-tuan, ini baru first. Saya ada 15 minit je lagi. Ini baru mukadimah, tuan-tuan. Ni belum masuk Ustaz Hamadi lagi tuan-tuan. Tuan-tuan, boleh kita teruskan lagi ke tuan-tuan? Boleh eh? Baik. Seterusnya tuan-tuan, kita nak cerita tentang apakah perkara kedua yang perlu untuk kita buat untuk kita tadah shilling-shilling yang Allah nak turunkan masa bulan Ramadan kejap lagi. Beberapa hari lagi. Kedua tuan-tuan adalah ni. Tuan-tuan, bila saya start sebut benda ni tuan-tuan, saya nak minta sikit benda tuan-tuan. Jangan keluar. Nak terkencing pun tahan kejap. Sebab tuan-tuan, kalau saya sebut dah benda ni, dengar separuh akan salah faham. Video ni pun, kalaulah tiba-tiba saya tengah cerita ni dia terputus, maka akan salah faham. Jadi tuan-tuan, saya minta jangan keluar lagi kejap. Kejap je. Tahan sikit je. Boleh eh? Tuan-tuan, bila masuk bulan Ramadan, apakah amalan yang hanya boleh dibuat pada bulan Ramadan saja? Solat, terawih. Solat terawih lah satu-satunya solat yang boleh buat bulan Ramadan je. Bulan tak Ramadan tak boleh buat. Boleh ya tuan-tuan eh? Baik.
Oh tuan-tuan, saya lupa nak sebut benda ni tuan-tuan. Kita buat iklan sikit pula tuan-tuan. Saya lupa, saya rasa saya kena sebut benda ni. Tuan-tuan tahu tak sekarang ni haram berpuasa? Tahu tak haram berpuasa? Abang-abang tahu tak abang-abang? Kau tak tahu ke haram berpuasa? Sebab kau pun tak kisah kan? Mele ustaz cerita. Tuan-tuan, sekarang ni haram berpuasa. Selepas nisfu Syaban, haram berpuasa sampai Ramadan. Mengikut mazhab Syafi'i, pendapat yang paling paling kuat, majoriti ulama berpendapat haram berpuasa selepas nisfu Syaban. Ustaz, nisfu Syaban ni apa ustaz? Nisfu Syaban ni 15 Syaban. Selepas 15 Syaban sampai Ramadan diharamkan untuk berpuasa. Kecuali kepada 5 golongan ni. 5 golongan ni boleh puasa. Siapakah 5 golongan ni? Pertama adalah orang yang nak puasa ganti. Ha, jadi pada siapa-siapa abang-abang, abang-abang lah yang belum puasa ganti, yang kau masuk, kau datang bulan tahun lepas Ramadan, ha, tiba-tiba datang bulan kan. Ha, ganti cepat-cepat. Sebab jap lagi kalau dah masuk bulan Ramadan apa jadi? Kena bayar. Bayar apa? Fidyah. Itu pertama. Kedua, orang yang boleh puasa selepas nisfu Syaban adalah orang yang nak berpuasa nazar. Contohnya kalau kita ada anak-anak dapat seri A, masuk asrama, sihat daripada kesihatan, selamat daripada kemalangan, maka kita nazar, ya Allah, kalaulah anak aku dapat seri A, aku nak puasa 3 hari. Maka tuan-tuan, siapa-siapa nak puasa nazar yang 3 hari tu boleh untuk puasa lepas nisfu Syaban. Ketiga adalah orang yang nak puasa kafarah. Puasa kafarah ni selalunya puasa-puasa disebabkan oleh perbuatan ataupun kesalahan dam masa umrah ataupun haji. Tuan-tuan, yang ketiga, keempat adalah orang-orang yang boleh berpuasa adalah orang-orang yang dah biasa puasa Isnin Khamis. Dah biasa puasa Isnin Khamis, maka boleh juga untuk dia puasa selepas nisfu Syaban. Dan yang terakhir adalah orang yang biasa berpuasa berterusan. Puasa daripada Rejab, Syaban, puasa berterusan, maka dia boleh terus sampai selepas nisfu Syaban. Tuan-tuan, itu je. Selain daripada itu, diharamkan untuk berpuasa. Kita tunggu bulan Ramadan nanti. Baik, tuan-tuan, jom masuk balik dekat isu tadi. Tuan-tuan, bila masuk bulan Ramadan, famous tarawih. Tarawih ni memang kita semangat buat, tuan-tuan. Saya ingat lagi, tuan-tuan, dia punya semangat tu sampai tahap tak solat isyak pun tak apa. Tapi solat tarawih wajib. Sampai orang confused. Tak apa, tak solat isyak pun tak apa. Jadi tarawih kau solat. Sebab tarawih ni sekali setahun. Saya ingat lagi hari raya, tuan-tuan, saya pernah. Ni kita cerita kita-kita je lah, tuan. Masa saya kecil-kecil dulu, tuan-tuan. Saya pernah bangun lewat, tuan-tuan. Bangun lewat masa tu hari raya Aidilfitri. Solat raya kan pukul 8 pagi. 8.30 pagi. Saya main dengan saudara mara apa semua. Tidur pukul 2-3 pagi. Semua bangun-bangun dah pukul 9, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya bangun-bangun je, saya terus kena marah. Marah sebab tak solat raya. Tuan-tuan, kita lupa, tuan-tuan. Saya kena marah tak solat raya. Tapi kenapa saya tak kena marah? Sebab tak solat subuh. Sebab kan solat subuh pun tak solat juga. Tapi yang kena marah hari raya. Sebab hari raya ni setahun sekali tau. Tapi tuan-tuan, janganlah sebabkan saya sebut macam ni, tak payahlah solat terawih, solat isyak je lah. Jangan macam tu, tuan-tuan. Kita nak pahala banyak, tuan-tuan. Baik, cerita pasal terawih, tuan-tuan. Ni, yang ni jangan keluar, tuan-tuan. Saya takut salah faham. Mesej cerita sikit, tuan-tuan. Diriwayatkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai jawapan dari pertanyaan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fadilat kelebihan sembahyang sunat tarawih pada bulan Ramadan. Tuan-tuan pernah biasa tak dengar fadilat solat tarawih malam 1 sampai malam 30? Tuan-tuan, saya baca sikit tuan-tuan Yang ni saya baru search tadi. Maksudnya senang gila nak dapat. Tuan-tuan, saya pernah nampak benda ni dilekat kat surau-surau masjid. Dan juga benda ni pernah keluar kat Astro. Inilah menjadi pembakar semangat saya dulu. Kenapa tuan-tuan Mesej cerita. Tuan-tuan, kat sini ada pahala malam pertama sampai malam ke-30. Ni saya bagi tips. Untuk berjaya dapat Ramadan, tak payah pergi setiap malam. Pergi hari-hari tertentu yang menarik pahala dia je. Tuan-tuan, ingat tak kat surau, lekat, setiap malam, saya pergi. Malam ni tak best. Balik lah. Lepas solat isyak, baca. Malam ni best. Mesti tuan, saya bagi tips track pantas ke syurga. Boleh tuan-tuan Boleh. Tuan-tuan hanya perlu pergi 4 malam je Ramadan. Boleh? Okey, saya cerita. Malam ustaz, malam ke bawah ustaz saya kena pergi. Amin tu cerita. Tuan-tuan, malam pertama jangan pergi ramai. Tuan-tuan pergi malam ke 9.
Jadi malam pertama sampai malam ke-8 buat kuih. Buat kuih raya. Tengok drama Samarinda. Malam ke-9 baru sampai. Sebab malam ke-9 dah surut sikit. Tuan-tuan, apa pahala malam ke-9 saya baca eh? Malam ke-9 Allah kurniakan pahala dan dinaikkan mutu ibadat hambanya seperti Nabi Muhammad. Mani tuan-tuan, terawih 8 rakaat, pahala macam Nabi Muhammad. Tuan-tuan dah kalau pahala sampai Nabi Muhammad, tuan-tuan syurga lah cerita dia. 8 rakaat je, tepi longkang je. Tuan-tuan, sabar dulu. Saya kata 4 malam kan? Ni baru malam pertama, sabar dulu. Dah kat pintu syurga dah, tapi tak masuk lagi. Tuan-tuan, seterusnya tuan-tuan, kita pergi pada malam 9 pergi. Lepas tu tuan-tuan, oh lupa, sebelum malam 9, malam 8 pergi juga. Sebab malam 8 ni Allah kurniakan pahala orang sembahyang terawih seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Mana tuan-tuan, malam 8 pergi, malam 9 pergi, pahala kita Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad dapat. Ini confirm syurga Firdausi tuan-tuan. Tapi baru 2 malam. Lepas tu malam apa ustaz? Ah ni saya nak cerita. Ni jalan pintas ke syurga. Tak payah penat-penat ni terawih setiap malam ni. Jangan. Tak payah. Tuan-tuan, skip. Malam ke-26 baru sampai. Tu dia ustaz, punya lama ustaz. Malam 26 baru datang. Sebab malam 26 menarik. Malam 26 Allah kurniakan kepada orang terawih pahala pada malam ini seumpama 40 tahun ibadah. Maksudnya tuan-tuan, terawih 8 rakaat, 40 tahun ke depan tak payah solat. Tahun ke-41 baru solat balik. Sebab dah cover 40 tahun pahala. Penatnya puasa, penatnya ibadah sebab dah cover dah pahala tu. Tuan-tuan, malam ke? Oh, ada yang dah catat. Okey, bagus. Malam ke 26. Terakhir adalah malam ke 29. Kenapa 29? Sebab dah tak main orang, lebih khusyuk. Tuan-tuan, malam ke-29 Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepadanya pahala 1000 kali haji mabrur. Tuan-tuan, orang biasa pergi haji ni tak lebih daripada 5 kali tuan-tuan. Ini pergi haji 1000 kali. Dahlah 1000 kali tuan-tuan yang mabrur. Tuan-tuan, syurga macam ni lah dengan kita. Menarik ya tuan-tuan. Menarik kan? Ingat tak lagi malam apa? 8 9. Abang kau hafal cepat je bang eh. Aku tahu kau nak pergi 4 malam je ni hari. 8, 9, 26, 29. Tuan-tuan, mesej cerita sikit tuan-tuan. Hadis yang saya baca ini adalah hadis maudhu'. Hadis maudhu' ni maksudnya hadis palsu. Dan senang sangat nak dapat. Tuan-tuan, saya yakin nanti bulan Ramadan kat grup-grup WhatsApp kita akan banyak sampai tazkirah-tazkirah. Kita kan banyak grup WhatsApp. Grup WhatsApp tadika, grup WhatsApp sekolah rendah, sekolah menengah, universiti, grup WhatsApp soft pertama, soft kedua, soft ketiga. Setiap soft ni ada grup WhatsApp dia. Grup WhatsApp blok 1, blok 2, blok 3, apartment ni, apartment tu. Banyak-banyak grup WhatsApp. Tuan-tuan kan kadang-kadang kan bulan Ramadan sampai tazkirah-tazkirah. Tuan-tuan, kita pun nak buat pahala banyak bulan Ramadan, kita pun forward. Tuan-tuan jaga-jaga sebab Nabi sebut, sesiapa yang mengada-adakan sesuatu yang aku tak cakap, aku tak buat, aku tak tunjuk, maka dia dah tempah tempat dia di neraka. Tuan-tuan, kita nak buat benda baik tapi kita lupa ni benda yang palsu. Tuan-tuan, tahu tak banyak benda kita biasa dengar rupa-rupanya palsu. Hadis dhaif boleh lagi tuan-tuan, hadis hasan boleh lagi tuan-tuan, tapi palsu kita tak boleh kompromi. Contoh tuan-tuan eh, saya beritahu satu contoh sebab banyak ni, kalau ini kalau tambah 2 jam boleh benda cerita benda ni je. Tuan-tuan, contoh, saya beritahu contoh yang kita biasa dengar. Tuan-tuan biasa tak dengar cerita pasal ni? Lepas Nabi wafat, Saidina Abu Bakar jumpa dengan isteri Nabi, Aisyah. Dan Abu Bakar tanya pada Aisyah, "Wahai Aisyah, apa lagi amalan Nabi yang aku tak buat lagi?" Maka Aisyah sebut, "Ada satu lagi yang kau tak buat." "Apa dia?" "Bagi makan dekat seorang orang buta yang kafir." Ingat tak cerita tu? Lepas tu Abu Bakar pergi suap roti cicah susu. Lepas tu bila cicah susu yang orang buta tadi tu, orang buta ni sangat benci Nabi. Dia akan kutuk, hina, caci, maki Nabi. Lepas tu dia pun suap. Dia kata, ini bukan yang biasa aku dapat ni. Orang yang biasa suap aku ni lembut-lembut sikit, dia dah lembutkan dah roti ni. Engkau siapa ni? Oh, sebelum tu aku nak beritahu, jangan percaya Muhammad. Muhammad ni penipu. Rupa-rupanya selama ni Nabi suap mulut, suap roti, cicah susu, tak beritahu pun siapa dia.
Tuan-tuan, Nabi dah wafat, Abu Bakar sambung, lepas tu dapat detect, ni bukan orang biasa ni. Lepas tu Abu Bakar beritahu, ni si pendekkanlah cerita dia. Sebenarnya yang selama ni suapkan roti cicah susu pada kamu adalah Muhammad, dan Muhammad sudah pun tiada. Menangis orang kafir itu, Yahudi tadi itu, tuan-tuan, dan lalu dia mengucapkan dua kalimah syahadah. Biasa dengar cerita ni? Dan ini cerita palsu. Banyak lagi, tuan-tuan. Banyak sangat. Contoh. Nanti banyak pula. Okeylah, bagi belanja satu lagi. Isra Miraj, pernah tak dengar cerita Nabi nampak dengan seorang makcik tua terbongkok? Lepas tu Nabi tanya, ni siapa ni? Lepas tu malaikat kata, ni lah dunia. Yang semakin tua tu kan? Itu pun palsu. Banyak, tuan-tuan. Nantilah. Boleh tanya ustaz-ustaz yang datang kuliah ni, boleh tanya. Apa yang betul, apa tak betul. Tuan-tuan, sebab ni ambang Ramadan. Bukan kuliah hadis palsu. Tuan-tuan, kita teruskan lagi boleh? Tuan-tuan, sebab itulah bulan Ramadan, hati-hati dengan ilmu-ilmu yang kita dapat. Pastikan kita refer pada ustaz-ustaz datang kuliah. Saya perasan tadi, ada macam LED kan? Kuliah tafsir, kuliah tak tafsir, apa-apa kan? Tuan-tuan boleh refer ustaz-ustaz ni. Datang, ustaz saya nak tanya, hadis ni betul ke tak? Ni hadis ni sahih ni. Boleh kita forward dekat grup WhatsApp. Tuan-tuan, terakhir. Last, sebelum kita habis. Terakhir, sebelum kita habis, tuan-tuan, saya nak kongsikan 5 minit je lagi. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Hebat dan mulianya Al-Quran ini, andai kata Al-Quran ini ada dalam sesuatu perkara, sesuatu makhluk, maka dia terus jadi mulia. Contoh, tuan-tuan, semua malaikat sama. Tetapi apabila malaikat Jibril mendapat tugasan untuk menyampaikan wahyu, maknanya Al-Quran ada pada jiwa malaikat Jibril. Maka Jibril ni siapa? Jibril menjadi penghulu segala malaikat. Tuan-tuan, Al-Quran turun dalam banyak-banyak bulan. Al-Quran turun pada bulan Ramadan. Maka bulan Ramadan jadi penghulu segala bulan. Tuan-tuan, Al-Quran turun pada malam Al-Qadar. Jadi dalam banyak-banyak malam, maka malam Al-Qadar menjadi malam yang paling mulia. Tuan-tuan, Al-Quran turun dekat siapa? Turun dekat Nabi Muhammad. Maka turun pada Nabi Muhammad. Nabi Muhammadlah Rasul yang paling mulia, yang paling hebat, yang paling alim dalam kalangan sahabat-sahabat, dalam kalangan Nabi-Nabi dan Rasul. Dan tuan-tuan, maknanya sesiapa dalam hatinya ada Al-Quran, maka dia akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, saya pendek cerita macam inilah tuan-tuan . Saya petik daripada hadis-hadis untuk cerita tentang keajaiban dan kemuliaan Al-Quran. Tuan-tuan, saya direct terus sebab ada 4 minit je. Nanti apabila orang-orang yang beriman ini, dia ni meninggal dunia, masuk dalam kubur. Di dalam kubur, tuan-tuan, Nabi sebut, pernah tak dengar, 7 tapak terakhir, maka muka nakir datang. Tapi tuan-tuan, tahu tak orang Melayu buat apa? Dia tunggu lama. Dia siap buat pondok kat sebelah. Tak nak bagi muka nakir datang? Kan? Trik dia macam tu. 7 langkah. Jadi jangan langkah lagi. Baca Quran ke dulu, stay dulu ke. Tuan-tuan tak. Ia tidak berlaku begitu. Tapi tuan-tuan Nabi sebut, jangka masa ni muka nakir datang apabila seseorang manusia itulah berada dalam kubur. Jangka masa dia adalah seperti menyembelih, melapah kambing dan telah diagih-agihkan. Itu jangka masa dia. Maknanya mungkin lebih kurang sejam lebih. Maka muka nakir akan datang. Tuan-tuan bayangkan, yang masuk dalam kubur itu adalah orang beriman. Jadi muka nakir akan datang. Dan orang beriman ni apabila muka nakir, tuan-tuan, muka nakir datang ni, dia datang bukan datang-datang tanya je, tuan-tuan. Tapi dalam riwayat dan hadis, mereka membawa satu tukul besi. Maka tukul besi tu andai kata dihempuk gunung, maka akan berkecai gunung tu. Dia punya kekuatan malaikat muka nakir ni bihayun tukul besi tu. Baik, tuan-tuan, saya pendekkan lagi cerita. Orang beriman dalam kubur, apabila muka dan nakir tanya, Ma Rabbuka, apa yang kita akan jawab? Maka Allah Tuhan kami. Tuan-tuan, orang beriman ni dia boleh jawab relax je. Sebab yang jawab bukan sebab dia belajar bahasa Arab. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, jangan risau. Jangan kita takut sebab kita tak faham bahasa Arab.
Sebab yang akan jawab nanti bukanlah ilmu kita, tapi amal kita. Tuan-tuan, orang beriman ni boleh jawab semua-semua soalan semua. Lepas tu dia akan ditempatkan di taman-taman syurga. Belum masuk syurga, tapi keadaan dan kehidupan dia sudah pun macam dekat taman-taman syurga. Tapi tuan-tuan, isu macam ni yang saya nak cerita ni. Macam mana Al-Quran boleh menyelamatkan dan menjadikan kita ni mulia? Macam ni tuan-tuan, eh? Bayangkan ada seorang lelaki, bayangkan kita, ada seorang manusia ni, dia ni buat dosa, dia buat maksiat, dia taubat, tapi dia ni ada Islam. Dia ni mengaku, dia tak syirikkan Allah. Dia buat dosa, dia buat maksiat, tapi tak syirikkan Allah. Macam Ustaz Mahdi, tuan-tuan. Ustaz Hamadi, pasal tuan-tuan dipukul isteri dia. Ha, ni nak cerita drama sikit tuan-tuan, eh. Dia pisahkan isteri dia daripada keluarga. Kan tuan-tuan, dia melanggan pelacur. Dia nak try no. Dia komplot dengan Juwita. Hui, ustaz, ustaz hafal semua karakter ni ustaz, eh. Ustaz tak ustaz, aku tengok juga drama tu kan. Tuan-tuan, perasan tak tuan-tuan banyak dosa dia buat tuan-tuan. Tapi ada satu yang dia tak buat. Mensyirikkan Allah. Sebab tu tuan-tuan, sebelum dipukul isteri dia, astaghfirullahalazim. Pak memukul. Ingat tak tuan-tuan masa dia tak ada kerja, minta pakcik petai tu? Minta kerja RM10,000. Lepas tu lepas tak dapat kerja, dia berdoa, ya Allah, bagilah aku rezeki, ya Allah, apa dosa aku? Pada dia banyak dosa tuan-tuan. Apa dosa aku? Tuan-tuan nampak tak? Dosa dia buat, tapi dia tak pernah syirikkan Allah. Bayangkanlah lelaki itu, contohlah, sebab Ustaz Ahmadi pun dah mati dah, kena tikam. Tuan-tuan bayangkan tuan-tuan, lelaki tadi meninggal dunia je tuan-tuan. Maka waktu itu dia tak sempat taubat atas dosa dia. Dia ada iman tuan-tuan, datang mungkar dan nakir sampai habis Ustaz Ahmadi, sampai mungkar nakir terus tanya satu soalan, siapakah Tuhanmu? Tuan-tuan, yang jawab ilmu ke amal? Amal. Maka waktu tu amal tak banyak. Kena bedal. Ingat tuan-tuan, malaikat muka nakir sekali hempuk tuan-tuan, gunung berkecai. Nak hempuk. Tapi tuan-tuan, ni dalam hadis. Saya pun tak tahu kenapa dia mulakan dulu kat kaki. Tuan-tuan, dia nak hempuk kat kaki. Waktu tu tuan-tuan, tiba-tiba, memang lelaki ni banyak dosa. Tapi ada satu amalan yang dia buat. Iaitu, dia tak pernah tinggal setiap malam baca satu surah ni. Setiap malam, sebelum tidur. Apakah surah itu? Betul tuan-tuan. Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Rupa-rupanya tuan-tuan, surah Al-Mulk inilah nanti apabila kita baca setiap malam, apabila muka dan nakin nak hempuk bahagian kaki kita, dia akan datang terus. Jangan. Bila jangan tuan-tuan, surah Al-Mulk ni dia berubah jadi seorang manusia, berubah macam makhluk manusia, minta jangan pukul. Sebab semasa hidupnya dulu dia menghidupkan aku setiap malam. Muka nakin ni buat apa? Dia tak berhenti. Dia terus pergi bahagian kepala pula. Dia nak hempuk lagi. Surah Al-Mulk sampai. Muncul pula kat bahagian kepala. Jangan. Sebab lelaki ini setiap malam menghidupkan aku dalam hidup dia. Maka tak jadi pukul. Tuan-tuan, lepas tu muka rakyat buat apa? Tak puas hati lagi. Dia pergi belah kanan pula. Macam kita lah nak pukul anak kita kan. Dia sorok pula belakang suami kita. Depan tak dapat, belakang tak dapat. Tepi pun jadi lah. Nak libas. Tuan-tuan, sampai kat belah kanan pun sama juga. Jangan, sebab lelaki ini menghidupkan aku setiap malam. Kat kiri pun sama, dia pergi kiri. Jangan, sebab sama juga tuan-tuan. Lelaki ini menghidupkan aku, baca aku setiap malam. Jadikan aku peneman dia sebelum tidur. Tuan-tuan, akhirnya, Ustaz Hamadi tadi itu, yang ada amalan baca surah Al-Mulk setiap malam, selamat daripada kena hentam dengan mungkar dan nakir. Itu dekat kubur. Tuan-tuan, saya cerita sikit kepada Masya. Tapi tuan-tuan, masa dah pukul 9. Jadi kita nak berhenti macam ni je lah kan? Nak berhenti ke macam ni tuan-tuan? Sikit lagi. Okay, sikit lagi. Sebab saya dah nampak makanan tu dah. Tak ada tuan-tuan. Tuan-tuan, sikit lagi. Sikit lagi.
Habis kat kubur, dekat padang mahsyar pula. Sini saya pendekkan terus habis kau-kau ni tuan-tuan eh. Sampai kat padang mahsyar, apabila kita dipanggil untuk menghadap Allah, ditimbang tara pahala dan dosa. Lepas itu Allah akan bertanya kepada kita, soal jawab dengan kita. Ni 10 sen yang kau dapat ni, daripada mana kau dapat ni? RM10 yang kau dapat ni, daripada mana kau dapat? Setiap sen. Sebab itulah orang kaya dekat akhirat, dia masuk syurga lambat sikit. Sebab setiap sen yang ada dekat akaun dia, setiap 10 sen yang ada dekat poket dia, semuanya akan disoal. Sebab tu kena berzakat ni. Sebab tu kena infak ni. Saya perasan ada tabung tadi kan. Itu adalah cara untuk kita, macam kadang-kadang kita tak perasan duit kita ambil ni mungkin hak orang lain. Mungkin kita kerja makan gaji tuan-tuan, kita terbuka Facebook masa tengah-tengah kerja. Tuan-tuan mungkin kita ni dibayar certain masa ni untuk bekerja, kita terbuka WhatsApp. Tuan-tuan, masa tu sepatutnya kerja, tapi kita buka WhatsApp dan kita dibayar penuh 2 jam. Kita dibayar penuh gaji setiap bulan, tuan-tuan. Macam nak bersih kan? Dengan tabung tadi ya, tuan-tuan. Supaya kita tidak disoal teruk nanti kat sana. Baik, tuan-tuan, bila waktu Tuhan nak soal je kita, waktu tu tuan-tuan, ini mulia Al-Quran ni tuan-tuan, muncul 2 surah. Ia akan menjadi lawyer kita, tolong jawabkan. Ia akan protect kita. Soalan, ustaz, surah apa 2 surah tu ustaz? Tadi surah Al-Mulk, setiap malam. Surah apa ustaz 2 lagi? Tuan-tuan, dah 9-5 minit, boleh lagi sikit? Boleh lagi? Ustaz, janganlah ustaz gantung-gantung je ni ustaz. Tak tidur lena saya ustaz. Baik, apakah 2 surah yang akan datang dan muncul apabila kita disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kira surah tu menjadi peguam kita. Tolong cakapkan. Kan biasa kita tengok artis-artis, talk to my lawyer. Apa-apa lawyer saya akan jawab. Kan macam tu kan? Maka kita pun akan ada lawyer kita. Macam mana dapat lawyer? Daripada sekarang boleh buat. Boleh buat dah. Lawyer yang saya masukkan tuan-tuan, 2 surah yang saya masukkan adalah, surah pertama adalah surah Al-Baqarah. Dan yang kedua adalah surah Ali Imran. Tuan-tuan, surah ni tak semestinya kita kena hafal. Hafal lagi bagus. Tapi tuan-tuan, macam mana cara nak menghidupkan surah-surah ni? Contoh tuan-tuan, kat rumah kita buka Hot FM kan? Kat kereta kita buka Surah FM. Tuan-tuan, apa kata kita tukar sikit tuan-tuan? Dalam satu hari itu kita ada dengar sikit Al-Baqarah. Kita ada dengar sikit surah Ali Imran. Supaya tuan-tuan, dia menjadi saksi dan kita boleh dijamin oleh mereka. Baik, itu 2 surah. Si pinik-pinik-pinik lagi dah masuk, dapat masuk syurga. Masuk je syurga tuan-tuan, masuk saja syurga. Tuan-tuan tahu tak tuan-tuan? Masuk saja syurga, saya pinikkan eh. Apabila semua ni adalah hadis kursi. Ustaz, hadis kursi ni apa beza dengan hadis biasa ustaz? Hadis kursi adalah hadis firman Allah. Kalau nampak ada hadis firman Allah, Allah berkata-kata kan, maka itu adalah hadis kursi. Kalau hadis biasa ni hadis yang daripada perkataan Nabi. Tuan-tuan, satu hadis kursi. Apabila semua ahli syurga sudah pun berada dalam syurga, waktu itu ni saya pendekkan lagi cerita. Ahli syurga diminta untuk pergi ke satu tempat. Maka di tempat itu tuan-tuan, Allah bertanya kepada seluruh makhluknya. Ini semua kita ni insya-Allah ahli syurga ni semua insya-Allah tuan-tuan. Maka Allah tanya kepada seluruh ahli syurga, "Ya abadi, wahai hamba-hambaku, ada tak lagi nikmat yang aku janji dulu tapi hang tak dapat lagi?" Maka tuan-tuan, apa jawab ahli syurga? "Ya Allah, apa yang kau janji semua kau bagi, ya Allah. Nikmat yang kami tak sempat dapat lagi pun ada ni. Banyak lagi tak sempat habis ni." Maka apa kata Allah? "Tak. Ada satu lagi nikmat yang kamu semua masih belum dapat." Kita pun pelik lah, nikmat apa lagi, semua nikmat dah ada. Maka tuan-tuan dan puan-puan, saya pendekkan cerita tuan-tuan. Allah beritahu pada ahli syurga, sesungguhnya ada satu lagi nikmat yang kamu semua masih belum dapat. Tuan-tuan, kita rasa syurga ni lah nikmat paling besar. Tak tuan-tuan, ada satu lagi. Dan Allah beritahu kepada kita, ahli syurga, sesungguhnya nikmat yang kamu semua masih belum dapat adalah nikmat menatap wajah Tuhanmu. Dan tuan-tuan, eksklusif hanya untuk ahli syurga. Allah bukakan hijab untuk setiap hamba-hambanya di dalam syurga dapat menatap wajah Tuhan mereka.
Tuan-tuan tahu tak apa jadi? Seluruh ahli syurga terlutut, tersujud kerana indahnya wajah Tuhan. Tuan-tuan tahu tak apa Allah sebut pada kita? Angkat kepalamu, sebab sekarang ini bukan lagi masa untuk kamu beribadah. Rupa-rupanya tuan-tuan dekat syurga, tuan-tuan dah tak payah terawih dah. Dekat syurga dah tak payah puasa bulan Ramadan dah. Dekat syurga tak payah solat lima waktu dah. Dekat syurga tak payah berzikir. Dekat syurga tak payah infak kat tabung-tabung. Yang tabung gerak tadi tu tak payah dah. Tuan-tuan dekat syurga tak payah zakat. Dekat syurga tak payah sedekah. Dekat syurga kerja kita, Allah larang hamba-hambanya untuk beribadah. Larang. Kerja kita kat syurga hanya menikmati usaha yang kita dah buat masa kat dunia ni. Tuan-tuan, semoga apa yang saya sampaikan ni tuan-tuan dapat manfaat untuk kita ready nak tadah shilling yang Allah bakal turunkan dalam bulan Ramadan nanti. Tuan-tuan, saya minta maaf ada salah silap daripada saya. Terima kasih kepada pihak surau Al-Amin sudi untuk menjemput. Ada rezeki kita jumpa lagi tuan-tuan. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.